Tuduhan tadi terhadap kawan kita Akim yang dikatakan lalok kita buat persembahan. So pada saya tuduhan yang agak boleh merosakkan kejayaan. Kadang-kadang dia nervous. Betul. Janganlah tuduh sebarangan, cakap macam tu tak baik. So kita nak dengar penjelasan dari kawan baik dia sendiri. Hazama, Hazama ada dekat situ. Okay. Masa kejadian ni berlaku, so, jom kita call dia. Baik. Ma, kat mana tu Ma? Ma. Hazama. Ya, Nabil. Okey Ma, kawan kita Akim telah dituduh lalok ketika membuat persembahan. Satu tuduhan yang boleh menjatuhkan kerjaya beliau. Jadi Azama berada di tempat kejadian. Mungkin Azama boleh kongsikan apa yang berlaku sebenarnya. Saya rasa tuduhan tu memang tuduhan yang sangat tak berasas. Sebab saya ada kata kejadian, apa yang saya tengok Akim nervous. Sebab sebelum ni Akim pun pernah terkandas di pentas semifinal. Dan mungkin benda ni yang dia risaukan. Dan saya tengok balik video dia. Saya nak tengok juga apakah ciri-ciri tuduhan yang dia cakap. Dia lalu kan saya tengok. Dari segi video dia tak ada pun tanda-tanda dia lalok. Betul. Dan apakah ciri-ciri lalok tu? Tak ada kat situ. Mungkin dia feel lagu feel tu, lagu. Karakter lagu tu macam tu. So, saya harap dan mungkin kadang-kadang. Dan mungkin kadang-kadang Mak, orang nervous, dia punya body language dia lain. Dia nak hilangkan nervous tu. Pressure tu, saya nak kongsi sikit. Pressure untuk perform dalam pertandingan sangat-sangat tinggi. So, betul. Mungkin kita sebagai manusia biasa, kadang-kadang kita boleh handle keadaan tu kan. Kita boleh handle. Alright. So, saya rasa benda tak payahlah nak besar-besar kan. Okey. Terima kasih, Ma. Okey, Ben. Kita doakan yang terbaik untuk Akim dan kepada yang bawa tuduhan tu. Bawa-bawa lah bertobat. Okey, Ma. Bye-bye. Ya, betul. Saya setuju tu, Ben. Assalamualaikum, Ben. Waalaikumsalam, Ma. Bye-bye. Harap-harap. Jadikan malamku lebih indah. Ni bawa lalu. Macam Akim tak, mungkin dia nervous. Betul. Lirik and everything. Baik, itu normal kan sebenarnya? Normal. Kadang-kadang saya nak naik stage pun, nak MLM ni. Kita nak naik tu kadang-kadang kita ada pening-pening sikit. Sebab kita nak control, kita main nervous dengan orang. Faham, apa lagi apa kita nak buat. Because we are a performer. We are performer. Itu salah. Betul. Betul lah kan? We are the performer.